I go here. Oh, ay, tak MP nampak. Ila pakai ni. Korang pergi A, korang pergi A. Eh, cable team masih under private eh? Just let me help you, okay? Bawa. Bawa ada dua bawa. Kat mana ada tiga. Kat mana ada tiga. Ada. Okey. Peraturan lagi kat. Well done. We neutralized objective Delta. Bawa tepi robot. Обнаружен вражеский солдат. Objective Bravo is neutralized. Aku ke bawah. We have taken objective Bravo. Hey, no. We neutralized objective Alpha. Hai, semua senyap dah. Konsentrate nampak. Ya. Kalau buat bisik-bisik nanti tak boleh konsentrate. Tak boleh dengar je orang berkutip. Sekian floor. Di atas dah Vic. Alright, we have taken objective Alpha. Haa, lain tu kau pergi lah. Take kau. Ah, sialah. Belakang tangga. Nampak dalam. Enemy machine gunner west of your current location. Tak, aku tak lupa tu yang terjadi dah. Kalau hair.
All squads, enemy missile incoming. West of your positions, there's enemy machine gun. Depan. Ada dua. Bening yang kau. Aku nak tembak tu orang. Aku baru nak tembak tu orang. Yeah, loading pun. Saya tengok masih loading. Defend this mana? Ada satu. Ada satu, irpan ambil ke otak. Orang tu baru keluar dari semunik ni. Orang tu baru keluar dari semunik ni. Luar lah kau kill depan muka. Oh mak, eh ya. Eh, kita ada orang. Eh, takpe lah. Eh, ada orang lah, eh. Pusing. Eh, dia orang kasi dorang lah. Ayo pipi ya, pipi ya, pakai P90 ya. Ayo pipi. Eh, memang pakai P90 ya. Sekejap. Ada kau suruh aku naik, ada kau dalam buat apa? Naik lah, tengok aku. Kalau tak nak naik pun ni. Eh, tak dapat. Wah, langgar dia tak dapat. Tak. Eh, Bob, belakang lah, Bob. Belakangan, Bob. Alright, boss. Ada dorang eh. Ha, tu dia. Dorang. Ni. Matai. Okay, aku kanan kau kiri. Aku tembak. Okay, Amin ni. I was shooting at him, man. Sorry. Shoot muscle. Nak buat macam mana? Sabun. Ada aku pun nak buat. Nak buat macam mana? Ha, tu dalam. Bak kanan. You defend me. Okay, alright. Aku belakang kau, Bob. Okay, alright. Be advised, objective Delta has been... Wait, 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 wait. This is an enemy tank. Best of your position. Dua tank. Dua. Eh, sebelah kiri, jaga sebelah kiri. Kiri, building nombor 2 ni. Mati. Tak dapat. Ya Allah, tiara. Hati-hati. Syun. Cepat. Aku baru nak revenge.
control of Objective Delta. We've lost Objective Charlie. Di sebelah kanan, di sebelah kiri, di sebelah kiri. Tu dia terang tu semua tu. Baru buka kena tembak. Be advised, we've neutralized Objective Delta. Okay. Dabrades, barang yang lepas, hai jangan dikenang. Kalau dikenang, hai hai bahai barang abadan. Bud, mana si Bud ni? Geram, diam. Hey Bud. Hey. Si Bud. Bud. Musi Bud betul lah. Musibot. Tengok panggil dia buat bodoh ni. Musibot betul. Dah nanti sekejap lagi cuba main ni pun GTA. GTA. Minggu sikon lah macam. Ada update baru. Bos ni kau tak ada. Alah, ada chip apa murah-murah apa. Kau cakap dulu gire. Chip dia macam mana chip? The very cheap is below 30. Dia macam mana harga dia? Below 30. Very cheap chip. Below 30. Very cheap chip. Ini dah lama tapi okey. Apa je? Orang naik je. Helikopter. Siang-siang dah masuk saya orang. Tempat Bravo. Ah tu. Okey, kau dah nampak. Kau nampak ada dua orang. Okay, mana tu je? Okey, aku dapat tiket. Ramai gila kat. Ada dua orang. Hai, V, overshot V. Oh, Jack, nampak darurat ni. Bagus. Okay, tak apa, dia pulang ke. Aku ikut dia. Babi tu. Tini. Ini motor paling tiba. Ni korek ke tak ni? Apa dia? Hey, Adi. Oi. Ni korek ke tak? Korek ke tak? Okey, baik. Boleh dengar ni sekarang. Okey, ada tempat Bravo site ya. Tempat ada beacon atas. Sekarang aku tengah terkeliling.
Bawa juga nama urgent lah. Semua dah sepuluh. Baik, serius. Masih ada beacon tu. Oh, 发现敌军直升机。 Aku. Sorry. Wah, dia landing ni. Ha, dia landing. Oh, tak, aku lupa gunan lah. Ada tua. Masih landing kan, masih landing eh. Aku buat gunan. Alamak. Oh shit, I'm getting shot on. 发现了一名敌兵. Ini terus kesokan tu jeep. Okay, kejap. Objective Alpha is neutralized. Ah, Eddie kat kapal. Dia boleh nampak semua. Mana jet? Dia hilang. Kalau tak ada tadi. Kalau tak ada tadi, dah beletuk lah. Dah beletuk lah tadi. Eh, tak ada. Ini enemy tu. Weh, budak tu ngamuk weh dengan kau. Dia suar cucuk kau. Dia pun nama legend lah. Legendary. Yeah, Legendary 4. Tu apa je Legendary 4? Okay. I am Legendary 4. Mana sepan ni? Nama dia. Bob mati. Eh, Bob lah MD. Aku pun mati dah. Okay, helikopter tu. Helikopter. Aku nampak. Oh, tak apa, helikopter pergi bunuh diri. Eh, tu mati. Helikopter pergi bunuh diri. Macam eh. Shitless ni, eh. You don't know, eh. Shitless. Yeah, very annoying. Wah, shit lah, DB. Kena message dia. You good. Baby. Well, I know. Leave. We've neutralized objective Bravo. Eh, siapa dah bunuh diri dah? Kau ni kat bawah. Semua mati. Empower nak pakai ni. Empower ah. Okay, alright. Nak cakap sabun ke tak sampai saya. Okay, helikopter kat atas. Bravo. Okay, aku belum dikong lagi. Mana yang kau dah sampai, Bob? Ah, ini kebet tu dah tunggu tu yang boxer tu. Aku tak tahu. Fashion fan, good thing. Oh, yeah, boy, I'm going to go.